Bila nama Nurul Izzah naik sebagai calon timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat, habis kecoh. Apa masalah kita ni? Sepatutnya kita yang digelar sebagai parti perjuangan, parti jalanan, parti yang nak menegakkan keadilan dan hak asasi. Sepatutnya kita perlu meraihkan nilai demokrasi ini. Sepatutnya kita kena berfahaman setiap daripada jawatan yang dipertandingkan itu tidak menjadi hak eksklusif mana-mana individu. Semuanya berbuka. Untuk dipertandingkan Dan ini adalah satu pandangan Dan juga satu pegangan Yang ditonjolkan oleh YB Rafizi Ramli Yang mana membuka ruang seluas-luasnya Kepada mana-mana pihak Yang nak bertanding di jawatan timbalan presiden Jadi kita sebagai akar umbi Kita perlu meraihkan ha, nilai demokrasi Yang dibolehkan di dalam perlembagaan Kalau kita nak cerita bab perjuangan Sudah pasti sosok bernama Nurul Izzah Anwar ni Antara yang terawal di dalam perjuangan ini yang terawal bersama dengan ayah dia Datuk Seri Anwar bin Ibrahim dan bila kita sebut terawal beliaulah antara individu yang sangat memahami dan melalui sisi-sisi pahit getir pedih di dalam perjuangan reformasi tapi tidaklah bermakna bila kita sebut benda tu kita cuba nak nafikan perjuangan yang lain yang lain juga berjuang dan Nurul Izzah ni bukanlah dapat hak eksklusif ha, melalui lantikan dan sebagainya tidak Beliau secara terbuka nak bertanding, mana kata nak melalui proses pertandingan, memberikan kuasa dan ruang kepada akar umbi untuk memilih. Sekiranya beliau menang, beliau menang di atas pilihan daripada akar umbi dan sekiranya beliau kalah, maka kekalahan itu tidak menjadi pematah kepada perjuangan yang telah pun diharungi sebelum ini dan juga terus berjuang demi untuk kebaikan parti ini. Dan aku kira itu juga satu pandangan yang dizahirkan oleh pemimpin-pemimpin lain di dalam parti keadilan rakyat. Jadi kita di peringkat akar umbi tidak seharusnya kita jadikan medan pemilihan ini sebagai medan untuk kita berpecah belah, untuk kita timbulkan suasana huru hara dan sebagainya. Pada aku jelas, kita raikan saja. Kita sedang memilih yang terbaik di antara yang terbaik. Kita kena pilih satu di antara tiga. Kalau jawatan tu boleh letak tiga, tiga-tiga kita boleh letak sebab tiga-tiga layak. Tapi disebabkan jawatan itu hanya memerlukan seorang, jadi kita kena pilih salah seorang daripada yang terbaik ni. Dan Nurul Izzah ni sendiri, kalau kita tengok daripada segi prestasi, kredibilitinya, memang tak dapat disangkalkan lagi. Beliau adalah individu yang sememangnya lahir sebagai pemimpin yang berkelayakan untuk mengisi jawatan-jawatan yang tertinggi. Nurul Izzah ni bukan sahaja namanya hebat dalam Malaysia. Tetapi di peringkat global pun, beliau telah pun melakar beberapa pencapaian dan sejarah. Dan di atas sebab itulah aku tak berapa hairan kalau ada beberapa negeri cabang yang menyatakan sokongan dan dokongan penuh kepada Nurul Izzah. Jadi aku selaku akar umbi, aku juga turut menyokong sekiranya Nurul Izzah nak bertanding di jawatan timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat. Dan kalau ada yang duk main isu ayah Presiden, anak timbalan Presiden, duk cuba kita rujuk semak apa yang terjadi di dunia ni? Uh, ramai sebenarnya pemimpin-pemimpin uh, yang lahir dalam kalangan anak beranak. Tetapi apakah ia jadi masalah? Tidak. Sebab mungkin cara mereka menilai pemimpin itu daripada merit pemimpin itu. So, barulah betul kita mengangkat seorang pemimpin. Kalau dek kerana ayah dia ada jawatan, walaupun dia hebat, kita tak boleh bagi dia jawatan. Itu adalah satu benda yang tak adil. Jadi cubalah kita fikir betul-betul dan jangan cetus kegusaran dan juga perpecahan dalam kalangan kita. Ingat matlamat utama kita adalah untuk mengekalkan kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim memerintah negara ini dan memastikan untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim memegang jawatan sebagai Perdana Menteri untuk penggal kedua. Itu pegangan kita dan fokus utama kita. Janganlah di kerana isu-isu begini hingga akhirnya kita lari daripada fokus yang sebenar. Assalamualaikum.